dia kata selawat syifa dengan makna, dengan maksud kalau seseorang itu meminta daripada Nabi, yang itu yang kita dalam fatwa tidak benarkan. Kerana dibimbangi orang salah faham apa yang dia minta. Kalau dia jelas dia minta pada Allah Ta'ala, itu tak mengapa kalau minta pada Allah Ta'ala. Cumanya kita beritahu selawat syifa' ni adalah bukan daripada hadis Nabi. Demikian tafrijiyah ke apa. Kita soal salah tak salah satu hal, tapi pertama orang kena faham selawat itu bukan daripada apa-apa hadis Nabi. Dia mungkin dibuat oleh pendapat ataupun tokoh-tokoh tertentu yang menyusun selawat itu. Sebab itu hatta ulama dalam mazhab Syafi'i yang terkenal, Tajuddin As-Suki, Taqiyuddin Tajuddin As-Suki, dia ceritakan bagaimana bapak dia. As-Suki ceritakan bapak dia tu mazhab Syafi'i besar. Dia kata bahawasanya orang buat macam-macam selawat. Tapi selawat ni orang telah tanya Nabi, yang mana yang Nabi selama cakap macam mana kaifa nusalli alaik, macam mana kami nak berselawat padamu. Nabi dah ajar selawat tu, iaitu selawat kita bila selawat kita selalu, bukan soal orang kata boleh selawat, boleh satu cerita yang lain, tapi tidak akan ada yang lebih afdal daripada selawat yang diajar oleh Nabi. Kerana kita selalu selawat lalu kita tak ambil pusing tentang makna selawat tu. Kita selawat pada siapa? Kita selawat pada siapa? Kita selawat pada Nabi. Tapi kita bukan minta pada Nabi, kita minta pada siapa? Ramai orang bila selawat dia teringat macam dia minta kat Nabi. Dah. Selawat minta pada siapa? Allahumma salli ala Muhammad. Kita Allah, ya Allah selawat kepada, salat kepada Muhammad. Nabi yang kena selawat, kita minta untuk dia. Nabi beritahu dia nak macam mana. Dia tak kata dia nak macam tafrijiyah ke, dia nak dia tak. Tak. Dia mau macam mana diselawat pada dia. Dia mau seperti mana yang ni dia orang berapa ni. Sekejap. Nanti ganti. Dia mau seperti mana Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala. Maksudnya, ya Allah selawatlah kepada Muhammad dan keluarga seperti kau telah selawat kepada Ibrahim dan keluarga Ibrahim. Kerana Nabi mau capaian yang tertinggi itu capaian Nabi Ibrahim. Kerana Allah yang memberikan selawat tu. Allah, selawat yang tertinggi yang Allah bagi, iaitu kurniaan Tuhan yang tertinggi pada Nabi Allah Ibrahim. Walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Kami telah lantik dia di dunia, di akhirat dia termasuk di kalangan orang soleh, orang yang soleh. Allah larang kan, wa man yarghabu an millati Ibrahim, siapa yang berpaling daripada agama Nabi Ibrahim, dia adalah orang yang membodohkan dirinya. Sebab itu Allah Ta'ala suruh kita, Nabi ajak selawat seperti Nabi mau kurniaan Tuhan padanya itu seperti kurniaan pada Nabi Ibrahim. Kita kata dah hak lain lagi better. Macam itulah, kita tak kata lah. Tapi seolah-olah kalau kita kata yang ni lagi best, yang lagi best yang tu, Nabi sendiri beritahu dia nak yang ni. Dah tanya dia, dia nak yang tu. Dia nak seperti mana selawat pada Nabi. Sebab kita panggil selawat Ibrahimiyah. Maksudnya macam mana Allah selawat pada Ibrahim, ala millati abikum Ibrahim, di atas agama bapa kamu Ibrahim. Millat Ibrahim Hanifah, agama Nabi Ibrahim Hanif. Ibrahim ialah bapa kepada semua Nabi. Jadi kata As-Suki, bapa dia dah try. Dia kata setelah ku renung, kalau orang tu berselawat dengan selawat Ibrahim,
atau selawat yang Nabi ajar, maka dia telah menunaikanlah maksud selawat dan fadilat selawat yang dijanjikan. Kerana Nabi janji fadilat dengan pakej yang Nabi ajar sekali. Nabi kata selawat dengan fadilat dia, ni dia selawat dia. Kalau kita selawat, kata Asuki, Asuki bukan Wahabi. Dia pakai kira esok dengar Suki, Suki pula Wahabi pula tu. Habis ni ulama Syafi'i besar. Asuki kata, kalaulah kita buat seperti mana Nabi ajar, confirm janji fadilat tu dapat. Tapi kalau kita datangkan satu selawat yang lain daripada apa yang Nabi ajar, kita mendatangkan benda yang tak pasti, dan tentulah fadilatnya pun tak pasti. Yang ni sensitif, orang kata, oh teruk, mereka hina selawat kita. Bukan orang hina selawat hampa, orang habak kat hampa. Hampa nak selawat, selawat lah. Selawat. Orang kami nak selawat juga, selawat lah. Itu masalah, entah bukan masalah kita. Yang tanya, kita beritahu lah. Oh jangan beritahu, kami tak mau. Tak mau tu saya dengar lah YouTube kami. Tak mau tak apa lah. Kalau hampa rasa hampa punya selawat lagi best daripada hak Nabi beritahu. Tapi dia kata hak Nabi beritahu memang the best. Tapi dah kami nak buat benda yang korang best. Nah, tak apalah. Kita tak ada masalah. Kita tak kata haram ke apa. Tapi kita beritahu. You know yang best yang ni lah. Kan? Macam orang nak bersedia apa? Nak beli durian ke apa. Dia kata hak kita tak ni bagus lah. Dah kami tak mau, kami nak durian tak bagus. Tak apalah. Kami itulah habang saja. Kita pasal apa yang nak habang durian bagus? Memang durian tak bagus. Tak apalah. Ambil lah. Adakah haram makan durian tak bagus? Tak haram makan. Macam nak kan? Tak apa makan. Tapi kalau kita tanya, kita nak pakej hak Nabi janji. Dia ajak selawat, dia janji dengan pakej tu. Dok kami punya ni lagi bagus. Mai tafrij. Sebab kalau kita lihat semua mas syekh ni, dia buat mai satu selawat dia yang mana supaya ada macam hubungan antara kita dengan dia dah. Ha, siapa dia punya produk ni? Ha, yang ni nak apa dia syekh ni? Ini ijazah ni. Ni. Ha, dia nak pergi kat tu lah. Ha, supaya ada apa? Adalah dia punya kan, dia punya trademark dia di situ. Tapi tak apalah. Kalau dia tanya kita, kalau selawat syifa tu mengelirukan dia sehingga dia rasa macam dia minta kepada Nabi, tak boleh lah. Tapi kalau kita no, semua tu balik, dhamir tu balik kepada Allah Taala, semua dhamir tu balik kepada Allah Taala, minta kepada Allah. Tak apalah. Tapi kalau dia kata itulah selawat yang terbaik, oh tak boleh lah. Selawat terbaik siapa ajak? Oh, dia kata Rasulullah bukan ajak terbaik. Syekh kami lagi baik. Yang tu kita punya pahaman. Kami tak, kami sentiasa faham yang terbaik ialah Nabi ajak. Dah kami nak selawat juga cara kami. Selawat lah, bukan kami kacau pun. Kalau pergi gunting mulut ke tak apa lah. Tak ada selawat lah. Tak ada selawat macam tu. Tak ada isu kan selawat. Cuma bila tanya di sudut perbahasan maklumat, macam tu lah. Ni bukan kok-kok ulama Saudi. Kata tu Tajuddin Subki, Taqiyuddin Subki, dua-dua kongkologa tu daripada mazhab utama, mazhab Syafi'i dan tabaqati Syafi'iyah. Macam itulah cerita dia. Masih.